dia masuk dekat. Okey, ha nampak. Dia jadi macam ni. Okey? Ah, dia tak payah nak isi satu-satu macam tu tadi. Ah, okey macam susah sikitlah nak pakai phone kan. Kadang-kadang nak pakai nak bawa laptop ni susah berat. Jadi company bagi satu lagi cara, start filing. Okey? Sama juga macam suruh isi tadi. Ha, yang ni bukan buat EKIN tau. Yang ini kita nak isi dalam SOF punya form. Ha, okey? Wah, Philip, thank you Philip. Kalau kata you all nak boleh simpan link yang Philip tolong hantar tadi tu dekat chat. Kalau kata you all kata tak dapat, nanti boleh chat dengan Zura. Nanti Zura tinggalkan nombor telefon. WhatsApp Zura, nanti Zura hantar. Nah, okey, dekat sini SOF reference reference nombor. Yang ni adalah SOF Rani nombor yang tadi tu. Ingat tak Zura tulis AAA tu kan? Yang ini tak perlu masukkan AAA lagi dah. Sebab dalam nanti bila you all forward, dia akan ada auto sendiri AAA. Jadi continue dengan HP. Okey, 556-999-0001. Okey, ini okey, tick individu. Nampak tak kalau pakai you phone sangat senang. Just click saja individu and then Mrs. Okey, masukkan nama customer masing-masing. So senang. Philip and the gang banyak pakai macam ni. Kejap ya. Hello. Waalaikumsalam. Okay, binti. Okay, masukkan. Okay. Sini kosongkan. Mana? Sini kosongkan. Ha, sebab ni kita dah masuk dah nombor IC. Ha. Okay, installation punya address 4453. Customer punya pemasangan produk, Ana. 4453 Jalan Raja Udang. Patuas. So senang yang ni. Okay. Dan yang ni, area mana, okay, negeri mana, postcode. Okay. Terpulanglah pada masing-masing ya. Zura tunjukkan cara sahaja. Okey. Ya betul cuy. Ya betul cuy King Eng. Noni AAA. Sebab nanti dia akan keluar sendiri AAA tersebut. Thank you Philip. Okey. So, telefon nombor masukkan first punya nombor 017. Oh. Masuk ini adalah second punya nombor. Okey, contohlah macam tu. Automatic call. Comel lah you all ni. Okey, date of birth. Masukkan birthday customer, Malay, female. Okey. Alright. So senang. Kalau cepat sangat tolong bagi tahu nak. Okey. Ini tak payah. Ingat tak tadi Zura bagi tak ada tempat second contact nombor tu kan? Okey, sini tak payah nak. Yang ini masukkan produk model dia, produk macam Neo Plus. Okey. Plus quantity 1 rental. Nampak dekat sini dia boleh pilih lah 3+2, 5+0, 6+0 ataupun 7+0. Yang nanti sekejap lagi Zura akan tunjukkan. Okay, 65 auto debit. Okay, yang ini bahagian sini ni order payment information. Dia bahagian sini ni. Nampak dia bahagian sini yang kita isi auto debit semua tu kan? Dia bahagian sini. Okay? Oh, tak nampak. Sorry. Dia bahagian sini. Yang kata order payment information dia bahagian sini. Ikutlah ya bagi you all punya keselesaan. Mana-mana pun boleh. Okay. Dan yang ni debit credit card authorization masukkan. Kosonglah, RPF tak ada, RM65.
Okey, kad nombor. Dekat sini dia ada dua tau. Bahagian kad nombor ada dua kolom. Okey, kan semuanya 16 digit nombor. Betul tak? Jadi, apa? Okey, dekat sini you all kena masukkan dia punya nombor nak. Dia tak boleh dia tak boleh jarak, sorry nak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dekat sini 12 digit nombor. Dan yang last ni 4 digit nombor. 1, 2, 3, 4 contoh. 1, 2, 3, 4. Okey, jadi semua total 16 digit nombor. Dia ada dua kolom. Sebab apa dia buat dua kolom ni? Tak mau bagi you all confused. Sebab kadang-kadang kan bila kita tengok nombor terlalu banyak, kita jadi macam pening tau. Okey, jadi company buat dua kolom senang. Sini 14 digit nombor, ini last 4 digit nombor. Okey, bank CIMB ke Maybank ke, okey UOB ke, okey nama customer tersebut. Okay. Expired month 02, ikut Nana 2024. Oh, 24 saja. Okay, signature masuklah. Cukup. Aha, macam tu contohlah. Yang ni third party tak payah isi, ini untuk corporate saja. Okay, signature ada tiga nak. Macam tu. Sign lagi. Okay, macam tu lah. Okay, sign customer. Dan yang ni ada masukkan yep, congkong tadi kan. Yep. Congkong. 6, 2, 2, 6, 2, 1. Contoh. Okay. Lepas tu dah complete dah isi semua, submit. Okay, lepas tu dekat sini kan you boleh nampak dia ada error dekat form ni. So dekat sini kita boleh tengok tak bahagian mana yang error, kat mana yang tak complete. Oh, dekat sini. Jadi kat sini kena isi nak. Yang ni second contact nombor. Okay, masuk second contact nombor tadi itulah. Okay, thank you. Jadi dia dah convert to PDF, kena download lah. You all boleh hantar sebagai email ataupun boleh download dalam you all punya telefon masing-masing. So dia akan jadi macam ni, result dia. Sama je. Nampak? Okay. Promotion code Zura lupa tulis tadi. Rasanya Zura ada tulis kan? Tak ingat lah. Okay. So macam ni lah. Dia jadi macam ni. Tadi Zura cakap kalau auto debit customer punya potong, dia automatic terima SMS kan? Betul. Okey, untuk customer saja, untuk kita HP tak terima. Okey, memang tak terima. Siapa nama Ramakrishna kejap eh. Ya. Ha, okey, untuk Ramakrishna memang tak Ramakrishna memang tak diterima customer kita. HP memang tak ada dapat. Customer diorang sendiri akan dapat. Tetapi bagi HP, kalau kata you nak check, you boleh check dalam sistem. Don't worry. You punya part pun boleh tengok juga. Boleh tengok dalam ITRAS punya sistem. Ya, macam ni. Itu customer dia pakai credit card, bukan debit card. Debit card kalau dia tak lepas satu-satu kan. Dia pakai credit card, dua nama. Satu nama, dua produk. Tapi dia CCP dia tak approve. Dia approve Omba dulu. Kemudian, so maknanya sekarang pendek dekat CCP ke guna? Guna punya HP ya ni? Ya, ya. Pasti kita submit pada asing-asing lah. Okey, okey, okey. So sekarang pendek dekat CCP lah, minta wire advance lah macam tu. Second product dia kena 1 year advance. Lepas tu kita cancel pada tu satu. Cancel, in balik satu produk atas nama tu yang customer. Pakai credit card juga. Yang lagi satu bambu tu kita pada kin pada asing satu nama baru approve. Ya, ini kita tak dapat nak komen apa-apa sebab ini ada bahagian bahagian CCP. Macam guna-guna pun dah tahu dah lama dengan Kowe, betul. Jadi kalau kata tak lepas tu bukan daripada pihak kita. Jadi tolong advise dengan customer next time yang mana dia nak, tolong submit yang tu dulu walaupun dia pakai credit card.
Cina faham tak? Tampak lagi pak. I faham sikit tapi customer tanya saya tu macam mana sebab tapi saya waktu kita punya step puluh potongnya. Memang macam tu. Kita punya step memang macam tu. Okay, macam contohlah you nak beli macam contoh you nak beli kereta pun you mesti kena apply loan dulu betul tak? Kalau kata payment sudah lepas, loan sudah lulus baru boleh ambil produk betul tak? Ya. So aku bersama juga dengan Kuwe, potong duit, after potong duit baru dia orang akan buat pemasangan. Okay Zura, thank you. Lagi satu masa sekarang kita kalau nak submit combo kan dia susah sikit lah approve. Kita tengok satu-satu kan kita filter dulu verifier kata dua nama, dua IC kan. Baguslah dia boleh submit selamat. Ya yeah, betul. Okay. So ada apa-apa pertanyaan lagi? Thank you Ramakrishnan. Okay. Jangan marah ya. I nak tahu ya. Okay. So okay. No problem. Don't worry. Kita tak marah. Okay. Sama-sama kita belajar. I belajar. You belajar. Semua belajar. Okay. So okay. Sampai part tulis SOS. Rasanya semua faham kot. Sat Zura tengok chat. Ada apa-apa tak chat? Semua faham lah pasal chat. Pasal chat pula dah. Semua faham nak kalau salah tulis kena review semula dari mula atau boleh back and edit sahaja. Okey, huru Rahman, kalau macam contoh salah tulis, kalau you pakai PDF, you boleh amend balik. Mana maksud you pakai komputer, you boleh buat balik. Tapi kalau tadi you pakai convert yang kita pakai link tu, yang itu dia susah sikit lah mau edit. Tapi kalau you nak senang semua pakai tulis je. Okay, so kat sini ada banyak cara. Ada banyak cara.